Okay, hi Somrian. Okay, hari ni Somrian Pain nak tunjukkan warna matte color super violet. Okay, tengok step ni sampai habis untuk tengok hasil macam mana kita spray. Okay, first, mula-mula kita gunakan 2KO4 Epoxy Surfacer. Okay, tujuan kita guna cat epoxy ni untuk mematikan cat lama dan menutupkan lubang halus. Okay, kita spray sampai rata. Okey, lepas dah spray sampai rata tu, korang biarkan dulu kering selama 1 jam, baru korang gosok dengan kertas pasir grit 1000 hingga 1200. Okey, tujuannya untuk melincinkan lagi permukaan supaya permukaan yang kita spray epoxy ni lebih smooth bila kita spray undercoat ataupun cat baru nampak rata. Okey, kita pakaikan undercoat 3 sliver. Okey, untuk warna metallic kita pakai undercoat sliver. Kita spray 2 hingga 3 lapisan. Dah spray ni, korang spray biar bagi rata, baru korang biarkan kering 15 hingga 30 minit. Okey, kita gunakan warna metallic color kita iaitu Super Violet kod 64-1142 Super Violet daripada metallic color Samurai Paint. Kita gunakan 2 hingga 3 lapisan. Ingatkan bila spray warna, korang jangan spray terlalu tebal. Korang spray layang-layang sampai warna tu naik. Sebab apa? Sebab takut cat kita meleleh. Okey, kita spray bagi rata. Dah rata, korang biarkanlah cat warna kita metallic color ni kering hingga 15 hingga 30 minit. Betul-betul kering, baru korang gunakan finishing. Finishing kita pakai 2KO1. Okey, 2KO1 ni untuk kesan lebih glossy. Sebelum korang guna produk 2K, diingatkan korang kena aktifkan dulu nozzle warna merah tu sampai dah bunyi pop. Baru korang angkat dan goncangkan. Sebab apa kena goncangkan? Sebab dekat dalam kita punya can ni ada chemical. Kita kena goncangkan dulu sebelum kita guna. Sebab apa? Sebab nak bagi dia betul-betul sebati dalam tu. Okey, lepas tu kita spray teruslah atas permukaan kamu kita ni. Okey, kita spray bagi rata, spray layang-layang. Jangan spray tebal-tebal terus, takut clear kita meleleh. Okey, kita spray bagi rata sampai nampak dia macam glossy. Okey, setiap lapisan tu korang biarkan 8 minit ya. Lepas dah spray satu kali, spray lagi. Okey, biarkan 8 minit. Lepas tu korang biarkan kering. Inilah hasilnya daripada Samurai Paint Super Violet color kita. Okey, jom buat kat rumah. Okey, jaga diri, jaga kesihatan. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe.